Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Kali ini berkait dengan Najib Tun Razak Pertama sekali ialah Najib Tun Razak menantikan saat-saat paling getir dalam hidupnya Apabila keputusan mahkamah bakal akan diumumkan pada 30 Oktober ini Hari tersebut adalah hari yang penuh dengan debaran bagi penyokong Najib kerana kes 1MDB yang semakin menjemukan rakyat Malaysia kerana terlalu lama perbicaraannya serta dilihat sebagai satu bentuk ketidakadilan serta penganiayaan terhadap Datu Seri Najib kini sudah sampai ke penghujungnya. Pada 30 hari bulan Oktober ini, mahkamah dijadualkan akan membuat keputusan. Sama ada Datu Sri Najib Tun Razak perlu enter defense atau membela diri bagi menjawab kes yang didakwa terhadapnya atau terus dibebaskan. Pada bulan 28 hari bulan Julai 2020, Datu Sri Najib Razak telah pun dijatuhi hukuman penjara 12 tahun kerana tujuh pertuduhan rasuah dan penggubahan wang haram dan penyelewengan dana SRC 42 juta ringgit. Sudah tentu sekali tarikh 30 Oktober menjadi tarikh penting kerana penyokong Datuk Seri Najib Razak telah melihat perjalanan kes yang sangat penuh kontroversi. Peguam Datuk Seri Najib Razak Tan Sri Safi Abdullah dalam kenyataan beberapa kenyataan yang dibuat olehnya telah memberi cukup maklumat betapa kes penuh kecacatan dan pendakwaan dibuat secara tergesa-gesa dan tidak kemas. Sepanjang perjalanan kes, Peguam Tan Sri Safi telah siap berhujah setebal 2,500 helai muka surat. Petikan untuk hal ini kami peroleh dari seorang pelapor serta penulis buku bernama Arif alias yang sentiasa berada di mahkamah seperti di bawah. Keputusan kes 1MDB sama ada Datu Seri Najib bebas akan dipanggil membela diri akan dijadualkan, telah dijadualkan pada 30 Oktober ini. Antara hujah pihak pembelaan dalam kes 1MDB ketika submission adalah Nombor 1. Pertuduhan yang silap atau cacat. Datu Seri Najib didakwa menerima suapan di cawangan M Islamic Bank Berhad Jalan Raja Culan Bukit Cailun antara 24 Februari 2011 dengan 19 Disember 2014 manakala bagi semua pertuduhan manakala bagi semua pertuduhan um, Najib ataupun tertuduh Pengubahan wang haram di antara 22 Mac 2013 dengan 30 Ogos 2013 di tempat sama. Faktanya, pihak pendakwaan tidak pernah membuktikan Datu Seri Najib pernah ke embeng atau hadir di mana-mana primis embeng, seperti dinyatakan. Jelas, pertuduhan ini telah cacat dan rosak. Nombor dua, Jolo adalah mirror image kepada Datu Seri Najib. Naratif Jolo adalah mirror image. Datu Sri Najib ini adalah naratif mendiang Gopal Siram, ketua pendakwa raya kes ini. Faktanya, DPP gagal membuktikan perkara ini dan konsep ini tidak pernah wujud pun. Ia sekadar rekaan pihak pendakwaan. Contohnya, kenyataan Jasmine Low bekas General Council 1MDB bahawa dia was-was dengan Jolo. Satu ketika Jasmine serah dokumen Special Right Redeemable SRR dan Minutes by Representative kepada Jolo untuk diserahkan kepada Datu Sri Najib. Bukan dia beri terus kepada Datu Sri Najib. Dan lebih menarik, Jasmine berkata, Saya tak tahu macam mana Jolo dapat tanda tangan Datu Sri Najib lepas beri dokumen kepadanya dia akui Jolo mahu dilihat sebagai proksi Najib kerana setiap perkara yang perlu dipersetujui oleh Datu Sri Najib, Jolo akan minta berbincang dengannya dahulu. Menurut pasukan pembelaan, Sahrol sebenarnya mirror image kepada Jolo kerana boleh dikatakan semua tindakannya dalam menguruskan mdb adalah atas arahan dan nasihat Jolo dan Jasmine Lou. Ada satu ketika bila disoal pasukan pembelaan, kenapa Sahrul mengikut arahan Jolo untuk keluarkan namanya dari sebarang dokumen 1MDB setelah bertukar dari TIA, Sahrul menjawab, Saya mempercayai Jolo menjalankannya tugas in interest of Najib. Selain hubungan baiknya dengan Datu Sri Najib, Wan Aizuddin menambah. Tapi kamu tak pernah bertanya pada Datu Seri Najib sendiri mengenai Jolo, tidak pernah jawab Sahrul. Sahrul juga kata, kepakaran Jolo adalah pandai buat orang rasa selesa dan kononnya dia bertindak untuk kebaikan semua pihak. Jolo berkelakuan seolah dia mendapat arahan daripada Datu Seri Najib, padahal dia hanya menjual nama untuk memperdayakan mereka. Sahrul juga akui dalam sesi soal balas kepada Tan Sri Safi bahawa dia juga diperdaya oleh Jolo, RF Lias Jalan Duta Kuala Lumpur. Ringkasnya, terlalu banyak percanggahan berlaku pada jawapan saksi dan ia sejajar dengan apa yang dijelaskan oleh Tan Sri Safi. Walaupun Datu Sri Najib Razak sudah menjalani hukuman, sekurang-kurangnya kemenangan moral dapat dikecapi bagi membuktikan Datu Seri Najib Razak sememangnya mangsa konspirasi dan pendakwaan terpilih 30 Oktober hari penuh debaran bagi penyokong Najib Saudara-saudara sekalian menjadi persoalan kita pada malam ini ialah adakah Najib akan uh, dipaksa terpaksa untuk Uh, membela diri bagi menjawab kes yang didakwa terhadapnya akan, atau beliau akan terus dibebaskan daripada tuduhan menga mengaitkan kes 1MDB berkaitan kem 1, uh, kes 1MDB kerana memang benar seluruh rakyat Malaysia berdebar menunggu terutamanya para penyokong Najib dan kes ini sudah semakin menjemukan kerana ianya terlalu lama perbicaraannya serta dilihat sebagai satu bentuk ketidakadilan serta pengenayaan terhadap Datu Seri Najib kini sudah sampai di penghujungnya. Adakah Najib akan dibebaskan pada 30 Oktober ini? Kita akan tunggu dan kita akan lihat apakah benar apa yang ditulis oleh uh, penulis ini iaitu Arif Lias di MyKMU.net Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, sila tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Akhirnya yang ditunggu-tunggu rakyat jelata, rakyat Malaysia muncul. Polis akan panggil Bloomberg yang mana mendakwa Perdana Menteri campur tangan siasatan SPRM. Ini yang dikatakan oleh netizen terbaik. Inilah yang mahu kita lihat. Sebenarnya tindakan polis akan memanggil Bloomberg ini akan dapat mencerahkan, membuat pencerahan, benarkah Perdana Menteri ada campur tangan siasatan SPRM? Itu pertama. Kalau betul Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia ada campur tangan pasti Bloomberg mempunyai buktinya. Kita tidak mahu Bloomberg hanya cakap atas angin atau hanya ada bukti hearsay. Apa yang didengar-dengar saja dia laporkan. Itu adalah sesuatu yang tidak adil khususnya kepada Perdana Menteri Malaysia Tindakan membuat laporan hanya berdasarkan bukti hearsay atau mendengar sahaja daripada kata-kata kabar angin adalah satu tindakan yang tidak bertanggungjawab lebih-lebih lagi yang dibuat laporan itu ialah Perdana Menteri Malaysia. Perkara kedua kebaikan polis memanggil Blumberg ini ialah mereka akan ketahui rahsia sumber yang menyatakan kononnya ada campur tangan daripada Perdana Menteri akan diketahui. Bloomberg tak boleh menyembunyikan sumber tersebut. Kalau Bloomberg tetap berkeras untuk menyembunyikan sumber yang menyebut kononnya Nur Ibrahim campur tangan dalam siasatan SPRM atau mengarahkan atau menghentikan siasatan, maka itu boleh dianggap satu perkara yang tidak bertanggungjawab mereka harus mempunyai sumber yang sahih dengan bukti-bukti bertulis jika ada kalau benar mereka tiada bukti hanya dengar-dengar saja maka Bloomberg mungkin boleh disaman sehingga 100 juta 1 bilion ringgit 1 trilion ringgit supaya media antarabangsa ini tidak suka-suka lagi membuat laporan. Selain daripada itu, kalau ada yang membuat laporan ataupun sumber itu boleh dipercayai, kita pun akan tahu. Ataukah memang ada orang yang sengaja memberikan sumber, memberikan laporan, memberikan kononnya mempunyai maklumat tersebut sekadar hanya mahu memburuk-burukkan Anwar Ibrahim sengaja mencari modal politik untuk menjatuhkan Anwar Ibrahim kerana ianya melibatkan taikun yang penuh dengan kekayaan jadi adakah akan terbongkar kepada kita semua sebagai penganalisis politik dan pengulas politik bebas sebenarnya saya setuju polis supaya memanggil Bloomberg untuk disiasat berkait dan dengan, dengan dakwaan Perdana Menteri campur tangan siasatan SPRM. Kita juga nak tahu adakah dakwaan itu benar ataupun hanya berdasarkan sumber berita angin, berita palsu ataupun sumber-sumber yang tidak boleh dipercayai. Biasalah sekarang ni apa saja perkara yang didengar boleh jadi sumber konon. Wakil media antarabangsa Bloomberg akan dipanggil pihak polis untuk membantu siasatan susulan laporan diterbitkan mendakwa. Perdana Menteri campur tangan dalam siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Bloomberg dalam satu laporan memetik Sumber mendakwa Datuk Seri Anwar Ibrahim mengarahkan SPRM menyiasat Tun Dr. Madir Muhammad anak-anaknya dan rakan rapatnya Tun Daim Zainuddin. Inilah yang paling dikehendaki oleh para pengulas politik. Mereka mahu tahu siapa sumber yang mendakwa Datuk Sri Anwar Ibrahim ini mengarahkan SPRM menyiasat Tun Mahathir. Kalau sudah diketahui sumber itu, apa kaitan sumber itu dengan Tun Mahathir, anak-anak dan juga Tun Daim? Kalau mereka tidak mempunyai kepentingan, mungkin siasatan boleh diteruskan. Tapi kalau pemberi maklumat itu, sumber itu mempunyai kaitan dengan kesemua orang yang disebut tadi, maka sumber itu boleh dipersoalkan. Ada kepentingan. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Rusdi Muhammad Isa berkata, Laporan kes itu dibuat SPRM susulan kenyataan bekas pemimpin AMNO Isham Jalil di media sosial. Kita sudah mengambil keterangan dua orang yaitu pihak pengadu SPRM dan juga Isham Jalil. Beberapa lagi individu akan dipanggil khususnya daripada pihak Bloomberg dalam masa terdekat katanya menurut Harian Metro di Ceras, Kuala Lumpur hari ini. Media semalam melaporkan polis mengambil keterangan Isham Susulan kenyataannya yang menggesa supaya Anwar menyaman Bloomberg mengenai dakwaan campur tangan dalam siasatan SPRM. Bloomberg turut mendakwa Anwar mengarahkan SPRM untuk tidak menyiasat pembelian saham oleh bekas setiausaha politiknya Farhas Wafa Salvador Rizal Mubarak. Bagaimanapun dakwaan itu telah pun dinafikan Perdana Menteri, PMO, Pejabat Perdana Menteri dan juga SPRM. Baru-baru ini telah pun diberikan jawapan oleh Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki bahawa tiada sesiapa boleh memberi arahan mahupun campur tangan mahupun boleh memberhentikan siasatan SPRM. Semuanya uh, atas kebebasan SPRM itu sendiri. Sekarang ini SPRM Malaysia sebenarnya lebih boleh dipercayai berbanding sebelum-sebelum ini, kerana kalau kita lihat SPRM sekarang badan berkuasa yang paling ditakuti sekarang tiada lagi kompromi, tiada lagi ampun banyak pendedahan, pendedahan tangkapan-tangkapan luar biasa yang dilakukan oleh SPRM. Bahkan banyak pendakwaan yang tidak pernah kita bayangkan. Salah satunya ialah berkaitan dengan pintu masuk di KLIA. Apa yang berlaku banyak uh, pendakwaan dan juga penahanan tangkapan akibat pendedahan demi pendedahan berkait dengan salah guna kuasa dan rasuah selain daripada itu banyak lagi kes yang amat-amat mengejutkan kita berkait dengan ketegasan SPRM jadi saudara polis dipuji kita patut memuji polis kerana akan memanggil Bloomberg kerana mendakwa Perdana Menteri campur tangan siasatan SPRM mau tahu apa cerita seterusnya? Ikuti terus channel ini, jumpa lagi.